Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya nak tanya satu soalan dekat korang semua. Pernah tak korang nak buat satu setup untuk recording ataupun untuk streaming, tapi bila korang cari dekat online, dekat Shopee ke Lazada ke, nak cari mikrofon dah pening dah, tak tahu nak pilih mikrofon macam mana, condenser ke, dynamic microphone ke, yang guna XLR ke, guna USB, dah pening. Lepas tu jangan cakap pasal harga pula. Harga memang boleh pergi sangat-sangat tinggi lah kalau kita cakap pasal mikrofon ni kan. Tapi untuk video kali ni, saya akan tunjuk dekat korang satu bundle. Okay, bundle ni dah ada mikrofon, dah ada USB audio interface, dah ada headphone dengan harga yang sangat-sangat mampu milik. Okay, harga dia memang boleh kata gila-gila lah, murah. Jadi kalau korang berminat, jangan pergi mana-mana. Anda bersama saya Adli di channel YouTube Mona Lisa. Jom! Jadi ini dia, Behringer Euphoria Studio Bundle. Dan Behringer ataupun Behringer, saya tak pasti macam mana nak sebut nama brand ni. Diorang ni brand yang selalu keluarkan barang-barang audio lah, sama ada mikrofon ataupun headphone ataupun audio interface. Untuk audio interface memang ada banyak line up diorang, macam UM2, UM22 dan banyak lagi. Okay, banyak sangat pilihan yang ada untuk kegunaan yang berlainan. Tapi untuk dalam video ni, saya akan just fokus kepada bundle ni lah. Dan dalam bundle satu set yang diorang bagi dekat dalam kotak ni, ada 3 barang essential yang kita akan dapat. Barang yang boleh kata wajib lah untuk audio recording ataupun bila kita nak guna masa streaming. Jadi mula-mula sekali kita akan dapat satu condenser microphone, lepas tu kita akan dapat satu USB audio interface, dan last sekali kita akan dapat satu headphone. Mula-mula sekali saya nak bagi tahu dekat korang semua yang untuk video ni saya tak dibayar ataupun disponsor oleh Behringer ataupun Behringer untuk buat video ni ataupun cakap benda-benda yang bagus. Apa yang saya akan cakap dalam video ni adalah pendapat jujur saya 100%, sebab saya sendiri pun pernah guna produk daripada Behringer ni dan memang sampai sekarang saya guna, memang saya suka. That's why saya pun tak sabar nak kongsi dekat korang semua apa feature-feature dalam bundle ni. Okay, and then kemampuan dia macam mana, hasil dia macam mana yang kita boleh dapat, dan saya nak korang nilai sendirilah. Nanti ada audio test semua, so korang boleh dengar macam mana dia punya performance dari segi audio dia. Tapi mula-mula sekali saya nak buat macam simple unboxing dan tunjuklah apa feature yang dia ada dekat dari segi luaran tu, feature apa, and then input output macam mana. So jom kita tengok. So dekat depan saya ni ialah Behringer Euphoria Bundle. Jadi bila kita beli, kita buka dia punya kotak, macam ni lah dia punya packaging. Jadi saya akan go through satu-satu barang yang ada dekat dalam bundle ni, and then nanti saya akan explain lagi macam mana dia punya quality sound dia macam mana. Nanti kita akan tengok. Dan untuk Euphoria Studio Bundle ni, dia actually bagi kita 3 barang ataupun 3 main equipment lah yang kita akan guna untuk buat recording ke, nak buat podcast ke. Dan mula-mula sekali dia bagi kita satu audio interface, which is Behringer Euphoria UM2 audio interface. Lepas tu dia bagi kita satu headphone. Okay, yang ni HPS 5000 nama model dia, dan juga satu mic. Mic ni tak silap saya C1 microphone, and then aksesori lain lah macam kabel semua. Jadi kita akan tengok satu-satu lah. Mula-mula sekali kita buka dia punya kabel ni dulu. Ok, so untuk kabel pertama dia bagi kita satu kabel XLR input male to female. Macam korang tengok dia guna 3 pin. Ok, ni bukan kabel yang kita selalu jumpa lah selalunya. Kabel macam ni memang just guna untuk condenser microphone, which is microphone yang ni, yang guna XLR punya input. So kita letak tepi dulu. Ok, next kabel yang diorang sediakan ialah USB-A to USB-B. Jadi USB-A to USB-B ni untuk kita nak connect audio interface ni dekat PC ataupun dekat laptop kita. Dan macam korang tengok dia punya kepanjangan dia actually quite panjang, dan saya personally pernah guna kabel-kabel dari Behringer ni, memang tak ada masalah lah dari segi dia punya panjang dia tu. Ok, saya letak tepi dulu yang lain. Mula-mula sekali kita akan tengok dia punya audio interface. Dan actually ada benda menarik lah pasal dia punya audio interface ni, sebab saya personally dah guna dia selama 5 tahun. Okay, saya guna audio interface ni selama 5 tahun, dan actually saya dah ada review lah sebelum ni dekat channel YouTube Mona Lisa. Jadi mungkin saya tak go into detail sangat, tapi saya akan bagi tahulah feature yang dia ada secara ringkas. Nanti kita akan test dan saya akan bagilah pendapat saya. So mula-mula sekali dekat bahagian depan dia ni ada 2 input dan 1 output. Dan macam korang tengok design dia macam ni. Dia plastik.
Tapi plastik dia bukan plastik yang murah lah, walaupun dia sedikit ringan kan, and then dia full plastik, tapi dia still rasa high quality punya build dia tu. Dan design dia sangat-sangat simple, bila korang letak atas meja pun dia nampak clean. Jadi dekat bahagian atas ni ada logo Behringer, and then dia ada 3 tombol. Jadi tombol mula-mula sekali ialah untuk microphone gain ataupun line 1 punya gain. Lepas tu tombol kedua ni untuk instrument punya gain ataupun gain 2. And then yang last sekali tombol untuk nak control output. So apa benda yang output ni kan? Ni headphone punya output. Jadi yang ni control yang ni control yang tengah, yang tepi sekali control output. So dia ada 3 jack dekat depan, 2 input, 1 output. So yang mula-mula sekali ni, yang besar ni, dia support XLR input lah, yang kita akan pasang kabel yang diorang bagi tadi untuk kita nak connect mikrofon dekat sini. Tapi contohlah kalau korang tak ada mikrofon yang support XLR input tapi korang still nak guna input yang depan ni, korang boleh guna adapter dia. Jadi macam ni lah rupa dia punya adapter. So dekat belakang ni korang boleh masukkan korang punya 3.5mm audio jack. Mungkin mikrofon yang korang guna tu ialah 3.5mm kan, tapi korang nak cocok dekat audio interface ni, korang guna adapter ni lah, macam tu. So untuk instrumen punya input ni, basically korang boleh cocok korang punya gitar ke, korang punya keyboard ke, bukan keyboard main game tapi keyboard yang instrumen tu lah, ataupun mana-mana instrumen yang korang main lah, electronic drum ke contoh kan, korang boleh cocok dekat sini, and then control dia punya volume dekat bahagian atas ni. Lepas tu untuk output ni, yang ni untuk headphone lah. Dan untuk headphone macam tadi, korang kena guna adapter macam ni juga. So basically adapter ni korang pasang dekat sini, dan headphone yang saya akan tunjuk nanti dia datang sekali dengan adapter macam ni. So korang jangan risau lah, dia memang dah cukup lengkap dah apa yang dia bagi tu. And then dekat depan ni ada beberapa LED indicator lah. LED indicator untuk clipping, untuk signal. Sama juga dengan yang instrumen ni, dia ada untuk clipping dan signal. Lepas tu dekat sini, kalau korang boleh nampak, dia tulis power dan 48V. Basically kalau power ni dia menyala bila USB interface ni ada power lah, which is dia guna satu kabel USB A to USB B. Dia tak perlu guna banyak kabel. And then untuk 48V ni kita perlukan benda ni kalau kita nak guna XLR punya mikrofon ataupun condenser mikrofon. Dan cara kita nak on dia ialah dekat bahagian belakang ni. Nampak tak? Dia ada tulis 48V phantom power off ataupun on. Jadi bila kita on tu, nanti dia akan nyala lah dekat depan. And then last sekali ada satu button untuk direct monitoring. Jadi fungsi direct monitoring ni, bila korang pasang mikrofon dekat input yang mula-mula sekali, and then korang pasang headphone dekat dia punya output ni, bila korang turn on dia punya audio monitoring ataupun direct monitoring, bila korang bercakap dekat mikrofon, korang boleh dengar balik suara korang tanpa latency. Okay? Korang memang boleh dengar secara langsung. Jadi korang boleh monitor lah audio korang masa contoh korang tengah cakap dekat podcast, korang tengah buat live ke, cakap dengan member dekat Discord ke, contoh kan, tengah main game sambil korang bercakap, korang still boleh dengar suara korang dengan jelas tanpa ada lag langsung. Next kita akan tengok dia punya headphone pula. So headphone ni model dia ialah HPS 5000. So kita akan keluarkan. Okey, jadi ni dia punya headphone, dan first impression masa kita pegang headphone ni, memang headphone ni rasa sangat murah. Dia rasa plastik gila. Harap korang boleh dengar dia punya plastik. Dia rasa macam headphone yang kita dapat kalau kita naik flight. Kalau kita naik flight yang ada entertainment system dekat dalam tu kan. Inilah headphone yang diorang sediakan. Memang dia rasa sangat-sangat plastik, flimsy. Dia punya ear cup ni sangat-sangat nipis lah. Okay, tak ada padding sangat. Ada tapi padding yang sangat tak berkualiti. And then dia punya build quality pun boleh rasa macam fragile dan murah lah. Tapi walaupun dia punya build quality tu murah, dia punya kabel actually tahan lasak juga sebenarnya. Dia punya material dekat bahagian luar dia ni, and then dekat bahagian bawah sikit ni dia ada coil punya kabel. Dan kabel macam ni memang sangat berguna sebab bila kita guna dia dekat kan, dengan jarak yang dekat, dia tak panjang sangat, tapi bila kita bergerak tu dia akan stretch lah. Dan ni dia punya 3.5mm audio jack, dia guna L shape. Dan sekarang ni saya guna dia punya adapter. Adapter ni yang diorang sediakan lah untuk korang nak connect dia dekat audio interface tadi. Dan dia guna, cara nak secure dia, kita pulas. Okay, kita pasang and then kita pulas. So memang dia
secure lah, tak pergi mana-mana. Lepas tu untuk kabel ni pula, dia bukan detachable, okey, memang dia fix dekat headphone macam korang tengok sekarang. So kalau kabel ni rosak, walaupun saya rasa macam kabel ni takkan rosak, saya rasa headphone akan rosak dulu. Tapi contohlah kalau kabel ni rosak, well, korang tak boleh tukar kabel lah, memang korang kena tukar sepasang headphone dia. Tapi untuk headphone ni memang saya tak yakin, jujur saya cakap. Okey, sound dia tu nanti kita akan tengok macam mana, nanti saya akan try dulu, saya akan test. Tapi so far apa yang saya tengok daripada headphone ni memang rasa sangat-sangat murah dan low quality gila. Next kita akan tengok dia punya mikrofon pula. Jadi ni ialah Behringer C1 condenser microphone. So kita akan keluarkan dulu. Dan mikrofon ni dia datang sekali dengan, dia bukan shock mount tapi macam dia punya mounting lah. So cara kita nak buka ataupun pasang ni, kita pulas dekat bahagian bawah dia. Okay, so korang just pusing untuk nak cabut dia. Dan dia punya mounting ni, okay, sama ada korang pasang dia dekat boom arm ataupun macam saya akan guna kejap lagi, saya akan guna dia dekat C-stand. Nanti saya akan tunjuk lah macam mana. Jadi untuk connection dekat bawah, macam korang nampak dia ada XLR punya output untuk kita nak connect dia dekat kabel yang diorang sediakan, and then masuk dekat audio interface tu. Lepas tu dekat depan ni ada satu LED indicator, dan walaupun saiz dia ni tak besar sangat, macam saya, okay, saya letak tangan saya macam tu kan, korang tengok lah, dengan tapak tangan saya dia tak besar pun, tapi berat dia ni boleh kata padat. Okay, disebabkan dia punya housing ni dia guna material yang berat, dia guna metal bukan plastik. Memang rasa quite premium lah kalau nak compare dengan headphone atas flight ni. So dia punya build quality memang solid gila, dan macam dekat bahagian atas ni korang boleh tengok lah, dia punya stainless steel punya grill, dan kapsul dia ada dekat dalam. Kapsul ni basically benda yang akan record suara kita tu. Dan kapsul yang ada dekat dalam ialah cardioid punya recording pattern, jadi dia akan pick up audio yang datang dari depan macam tu, bukan dari atas, bukan dari keliling, tapi dari depan, dan dia akan block audio dari tepi dan juga dari belakang tu cardioid. Nanti saya sediakan gambar rajah dekat tepi ni untuk korang tengok. So color dia macam ni, nak kata gold tak juga, tapi lebih kurang macam tu lah. Okay, so untuk mikrofon dia surprisingly build quality memang solid gila. Jadi apa kata kita pergi dengar macam mana sound dia, dan macam mana pendapat saya pakai headphone, dan juga cara saya nak set up Behringer Euphoria punya studio bundle ni. Jom. Jadi sekarang ni saya nak tunjuk dekat korang semua macam mana kita nak connect lah, macam mana kita nak set up Behringer ataupun Behringer Euphoria studio punya bundle ni. Dan mula-mula sekali, okay, sekarang saya dah mount dia punya mikrofon ni dekat C-stand, dan korang boleh juga guna macam boom arm yang korang boleh beli third party lah, sebab diorang tak sediakan dalam bundle ni. Dan cara nak mounting dia sangat-sangat senang. Dia ada adapter yang dia bagi, yang mostly memang kita kena gunalah adapter tu, tapi diorang dah sediakan. Jadi korang pasang adapter tu dekat C-stand ataupun dekat boom arm yang korang nak guna, and then korang pasang mounting untuk mikrofon. Lepas tu set up lah mikrofon tu macam mana yang korang nak, tapi make sure direction dia tu menghadap mulut korang lah, macam saya tunjuk tadi. So macam sekarang ni mikrofon dah menghadap ke mulut saya. Okay, lepas tu untuk audio interface dia ni pula, kita kena connect dia dekat PC. Jadi saya letak dekat situ, and then ni kabel yang diorang bagi, kabel type A to type C tadi. Okay, so kita akan cocok dekat belakang PC. Okay, jadi bila saya connect dia dekat PC, automatic power LED indicator dekat bahagian depan ni akan nyala. Saya tak tahu korang boleh nampak dengan jelas atau tak. Sekejap, saya dekatkan sikit. Okay, nampak tu? Yang power dia dah menyala. Lepas tu yang 48 volt indicator pun menyala juga. Jadi kalau saya tutup dekat belakang, dia dah tak nyala lah. Tapi untuk setup ni kita perlukan dia hidup. Jadi kita kena turn on 48 volt phantom power tu. So bila korang dah connect audio interface dekat korang punya PC, mikrofon pun korang dah letak dia dekat mounting dia kan. Next kita kena connect dia punya kabel lah, XLR kabel dia. Ni kabel yang diorang sediakan tu. Jadi saya akan pasang satu, korang pasang dekat dia punya audio interface, dan satu lagi tu kita akan connect dekat dia punya mikrofon. Sangat-sangat straightforward lah benda ni. Dan korang actually tak boleh nak salah pasang juga, sebab dia memang lain. Okay, dua input ni, dia satu male dan satu lagi female. Jadi bila nak pasang dekat mikrofon ataupun dekat audio interface, dia lain-lain. So takkan salah. Jadi kita pasang dulu yang ni, female, and then male dekat audio interface. Okay,
Okay, jadi kita dah connect dia punya mikrofon. Last sekali kita kena pasang ialah dia punya headphone kapal terbang dia tu. Jadi ni dia punya headphone kapal terbang. Kita akan pasang dekat audio interface juga. Okay, so kita akan test sekarang. Dan sebelum korang test tu, make sure dekat PC korang dia punya audio device dah pergi dekat speakers USB audio codec. Tu maksudnya audio interface yang Behringer ni lah. Dia tak letak nama dia ataupun model dia, jadi mungkin orang keliru, tapi dia akan tulis USB audio codec. Sekarang ni saya just adjust dia punya volume ikut kesesuaian. Jadi saya akan ubah volume untuk dia punya output dulu. Okay, output ni basically apa yang kita dengar PC kita keluarkan. Okay, jadi audio korang buka YouTube ke, korang main game, dia akan keluar dekat output channel ni. Jadi korang kena adjust volume untuk output ni dulu, so that korang tak pekak lah. Jadi kita adjust dulu ikut kesesuaian. Okay, and then saya dah tekan dah direct monitoring ni, kita dah enable. Jadi saya akan naikkan volume untuk mikrofon ni. So bila kita naikkan slow-slow, kita boleh dengar lah suara kita. Dan kalau okay, saya cuba tunjuk okay, sekarang ni kalau saya bercakap, korang nampak tak? Dekat signal ni dia menyala kan? 1, 2, 3 1, 2, 3. Maknanya dia dah pick up dah suara saya. Tapi contohlah kalau memang kuat sangat, test nampak tak dia punya picking dia tu, dia punya clipping signal dia dah menyala. Maknanya suara saya ni terlalu kuat. Dia dah pecah dah. Jadi kita rendahkan sampailah dia tak clipping. Jadi saya cuba cakap kuat, nampak dia clipping lagi kan. Jadi kita rendahkan sikit lagi. Test. Dia dah tak clipping. So macam itulah lebih kurang cara kita nak dapatkan signal, bukan signal lah, volume yang betul. Jadi saya akan bagi korang dengar lah pula sekarang macam mana audio bila kita guna setup Behringer ataupun Behringer Euphoria Studio ni. Jadi sekarang audio yang korang dengar saya bercakap ni datang dari mikrofon Behringer C1 mikrofon masuk ke dalam audio interface Behringer Euphoria UM2, and then saya dengar balik suara saya ataupun saya dengar audio dari PC saya menggunakan Behringer HPS 5000. Dia punya nama model dia. Jadi ni full setup daripada bundle Euphoria Studio dengan harga sekitar RM299 korang boleh dapatkan bundle ni. Dan macam korang tengok dekat belakang ni, okay, saya record guna Audacity. Korang boleh je record guna mana-mana software yang korang nak, Adobe Audition ke, Audacity ke, ataupun tak kisahlah mana-mana software lain yang korang nak guna, semua compatible, tak ada masalah. Dan korang boleh guna setup ni dekat Discord boleh, dekat dalam game boleh, dekat OBS, Streamlabs, tak ada masalah. Semua dia support disebabkan PC kita automatic akan recognize audio interface ni sebagai USB audio device. Jadi bila kita nak dengar bunyi game, dengar audio PC, ataupun kita nak suruh dia capture audio dari mic ni kan, yang masuk dekat dalam audio interface, dia boleh capture lah. Memang dia akan keluar sebagai USB audio codec dekat kita punya PC. So memang nak setup tu sangat-sangat senang, tak rumit. Paling tak pun kalau korang buntu, korang pening, korang boleh Google je, tengok dekat YouTube. Cara nak setup dia memang sangat-sangat senang. Macam saya tunjuk tadi, nak setup dia punya hardware bundle ni pun memang cocok-cocok macam tu je, and then dah siap. Dan macam audio yang korang dengar saya bercakap sekarang ni, personally saya rasa audio dia bagus. Okay, sekarang okay, signal dia okay, dia tak clipping, dan macam dekat belakang ni pun dia punya graph volume dia tu pun nampak cantik. Jadi saya tak akan edit audio ni, saya tak akan buang dia punya noise, saya tak akan buat apa-apa dekat audio ni. Apa yang korang dengar ialah straight dari mikrofon Behringer C1 masuk dekat dalam Euphoria UM2 punya audio interface tanpa sebarang editing. Jadi korang boleh dengar sendiri macam mana kualiti mikrofon ni, dan dengan harga RM299. Okay, saya rasa memang berbaloi gila lah untuk korang nak dapatkan. Kalau korang ni beginner, even tak dapat dia punya headphone kapal terbang ni pun, saya rasa dah cukup berbaloi untuk dua item ni, mikrofon dengan audio interface dia. Sebab jujur saya cakap, even walaupun saya tengah pakai sekarang dia punya headphone ni, memang headphone dia, kualiti dia lah, okay, build quality dia memang sampah. Comfort dia sampah memang teruk. Tapi dari segi sound, actually saya suka sound yang dihasilkan oleh Behringer HPS 5000 ni. Dia bunyi dia tak
apa orang panggil, dia agak balance. Dia punya sound tu agak flat dan balance macam yang saya suka. So mungkin untuk setengah orang dia tak suka, tapi as a recording ataupun editing punya headphone, saya rasa dia ada sound yang ada tone yang agak bagus lah, agak neutral. Tapi dari segi comfort, build quality memang saya bagi 0/10 lah. Memang sangat-sangat teruk. Saya anggap dia ni just satu free gift je lah dalam bundle ni, sebab memang antara mikrofon dengan dia punya audio interface ni saya rasa memang berbaloi. Untuk korang nak beli dengan harga RM299, memang kita tak boleh nak deny. Okay, saya cuba dekatkan sikit dengan kamera, dan korang kena make sure yang direction mikrofon ni ialah direction yang betul, sebab macam saya cakap tadi, ni adalah mikrofon cardioid. So secara teorinya dia tak record lah bunyi dekat bahagian belakang semua, dia just record bahagian depan. Jadi kalau saya tepuk tangan dekat sini, mungkin dia tak pick up sangat, tapi bila saya tepuk tangan dekat depan dia, dia pick up kuat sikit. Jadi maybe kalau korang nak guna setup contoh untuk streaming ataupun untuk main game lah kan, untuk main game nak borak dekat Discord, bila korang typing dekat keyboard tu dia tak akan ada gangguan sangat lah. Tapi make sure korang mounting dia dengan betul. Kalau korang guna boom arm, lepas tu ada shock mount semua, lagi bagus lah, sebab gegaran tu dia tak dengar. Sebab kalau contoh mounting macam yang saya guna sekarang ni, kalau saya sentuh dia punya besi ni, korang boleh dengar kan bunyi tu, sebab yelah dia bergegar, lepas tu gegaran tu dia record masuk dekat dalam mikrofon. Jadi make sure cara korang mounting tu dengan betul, tak ada gegaran, dia tak pick up lah bunyi-bunyi yang tak diingini tu. Dan saya nak tunjuk apa akan jadi kalau kita adjust dia punya tombol dekat bahagian depan. Jadi saya akan tukar dekat kamera tepi ni. So ni kamera untuk input yang mikrofon ni kan. Jadi bila saya kuatkan, okay, 1, 2, 3, test 1, 2, 3. Setiap kali saya naikkan volume dia, suara saya makin kuat. Dah jadi macam ASMR kan. Boleh bisik-bisik, boleh jilat-jilat bibir sikit. Memang menusuk kalbu gitu. So kita akan perlahankan sikit. Okay, kita perlahankan lagi, lebih kurang macam tu. Dan make sure dia tak clipping dekat sini, signal clipping ni tak ada. Okay, jadi apa akan jadi kalau contohlah audio interface tu, kuatkan sikit, audio interface tu dia tak ada dia punya phantom power kan. Okay, sekarang ni phantom power tengah on. Korang tengok dekat kamera ni, phantom power tengah on. Jadi bila saya tutup phantom power, okay, saya tak tahu lah korang dengar lagi tak. Mungkin korang dengar, mungkin korang tak. Okay, jadi bila saya turn on balik, korang boleh dengar. So memang kita perlukan phantom power untuk nak run mikrofon condenser macam ni. Jadi nak tak nak memang korang kena carilah juga. Kalau contoh korang tak nak guna USB audio interface macam ni, korang boleh guna power supply phantom power tu sahaja, tapi korang tak akan dapat audio quality macam yang korang dengar sekarang ni lah. Ni kita akan dapat bila kita guna setup yang proper. Tapi dengan harga RM299 je, saya rasa tu satu investment yang sangat-sangat berbaloi. Sebab macam saya pernah bagi tahu, saya guna audio interface ni, okay, Behringer U-Phoria UM2 selama 5 tahun. Even plastik dekat depan tu pun saya tak pernah cabut lagi, okay. Sampai tahap tu saya suka dia dan dia berfungsi dengan sangat bagus, okay. Saya tak perlu pun nak upgrade kepada audio interface yang lagi mahal ke, at least untuk setup saya personal dekat rumah lah. Memang saya guna sampai sekarang. So dekat situ pun kita boleh nampak lah betapa berguna dan berbaloi, okay, produk ni. Lagi-lagi dengan bundle macam ni, memang saya highly recommend untuk korang check out. Dengan harga RM299, korang dah boleh dapat audio quality macam ni. Tak kisah korang nak buat recording ke, nak buat podcast ke, untuk YouTube, untuk gaming, tak ada masalah. Memang saya highly recommend. Dan macam biasa, link untuk Behringer U-Phoria Studio Bundle ni kita orang akan sediakan dekat ruangan description dekat bawah. Dan saya pun tak nak cakap lama-lama sangat, sebab makin lama saya rasa macam dah jadi DJ radio dah ni. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu untuk korang nak cari setup untuk streaming ke, untuk recording, untuk podcast ke, tak kisahlah, harap-harap membantu. Dan kalau korang suka video ni, apa kata korang tekan like dan subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Dan saya nak ucapkan juga selamat Hari Raya Aidil Adha, sebab
kalau tak silap saya, masa korang tengok ni dah Hari Raya Aidiladha. Jadi selamat Hari Raya kepada semua yang sambut. And then terima kasih sebab tengok video ni sampai habis. Saya hargai sangat-sangat. Jadi itu sahaja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Bye-bye. Jumpa lagi.